Okay, hello, hi and Assalamualaikum untuk cikgu-cikgu di luar sana. So, untuk siri Google Meet yang pertama untuk membantu proses PDPR cikgu-cikgu, saya akan kongsikan cara untuk create a meeting. So, jom kita tengok. Okay, jom kita tengok macam mana cara untuk create a meeting untuk sekiranya cikgu-cikgu hendak membuat kelas menggunakan aplikasi Google Meet. Yang pertama sekali, saya suggestkan cikgu-cikgu guna email account MOE. Okay, email account MOE untuk buat kelas Google Meet. Sebab kalau kita guna account Gmail personal, kita tak akan dapat features record meeting tu. Kalau bila kita guna account MOE, baru ada features record meeting kalau cikgu-cikgu nak record kelas cikgu-cikgu lah. Okay, so bila kita pergi dekat Google Meet, di menu Google yang titik-titik banyak ni kan. So bila buka Google Meet, dia akan keluar macam ni di sini. Okay, paparan ni. Cikgu tekan dekat new meetings, dia ada 3 option, which is create a meeting for later, and then start an instant meeting, ataupun schedule a meeting in Google Calendar. So kalau cikgu-cikgu tekan yang create a meeting for later, dia akan bagi link dekat cikgu-cikgu, dan link ni cikgu-cikgu boleh share dalam group kelas. Dan link ni pun cikgu-cikgu kena simpan lah. So bila cikgu rasa hari Jumaat nak buat, so cikgu-cikgu akan ambil link ni, join dulu meeting tu. Cikgu sebagai host kena join dulu, and then barulah anak murid boleh join juga. Okay, and then kalau cikgu-cikgu pilih start an instant meeting, maksudnya dia akan terus start waktu tu juga. Okay, contoh kalau saya tekan, so dia akan terus start lah Google Meet untuk waktu tu. Dan ini adalah link meeting tu. So tekan copy and then boleh forward dekat kelas pada on the spot pada waktu tu, and diorang boleh join pada waktu tu. Okay, so macam mana kalau selalunya kita dah plan dah, Friday ni nak buat kelas Google Meet dengan kelas 4-5 contohnya. So bila kita dah ada plan, kita boleh set meeting kita dalam Google Calendar. So kita tekan dekat schedule in calendar, and then kita letak tajuk, contoh bahasa Inggeris 4-5. Okay, and then kat sini kita boleh set tarikh bila kita nak buat meeting tu. Contoh saya letak Khamis, and then pukul berapa kita nak buat meeting kelas kita tu, meeting untuk pukul berapa pula nak buat kelas. Okay, so katakan saya nak buat kelas pada pukul 4 petang sampai 5 petang. So selalunya kadang-kadang meeting kita ni, kelas kita ni akan drag kan. So saya selalu akan bagi masa sejam setengah in case terdrag masa kelas tu. Okay, okay, dan siap dah. Okay, so kat sini dia ada link dia. Di sini dia dah generate link untuk cikgu-cikgu. So cikgu-cikgu boleh just tekan copy to clipboard, and then share link ni dekat dalam group WhatsApp kelas atau group Telegram kelas. Okay, so dekat sini dia ada bagi tahulah. So untuk meeting ni start, host kena join first. Host tu adalah cikgu-cikgu lah, orang yang create link tu. So kalau cikgu-cikgu tak join lagi, anak murid pun tak boleh join meeting Google Meet tersebut. Okay, alright, so once kita dah set dekat dalam Google Calendar, dia akan keluar pada Google Calendar kita tu nanti. Di sini 24 hari bulan Jun, dia dah ada dah 4 PM bahasa Inggeris 4-5. So bila sampai pada tarikh tersebut, okay, saya mulakan daripada awal. Okay, katalah hari ni hari Khamis, and then cikgu-cikgu nak start kelas dah ni. Okay, so sebelum pukul 4 tu, cikgu-cikgu tekan dekat sini, and then cari Google Calendar. And then kat sini tarikh dia, and dia ada Google Meet. So cikgu-cikgu tekan sahaja di situ dan join via Google Meet. And then tunggulah anak-anak murid cikgu masuk ke dalam kelas. Kalau nak ambil lagi link dia lagi sekali, macam biasa tekan di sini copy to clipboard, and then pastekan link tu ke dalam WhatsApp atau Telegram group kelas cikgu-cikgu. Okay, selamat mencuba. Itu sahaja untuk episod 1.
Untuk episod 2 kita akan belajar macam mana caranya untuk kita present PowerPoint slide tanpa menggunakan dua skrin. Satu skrin sahaja tapi kita boleh nampak slide dan kita boleh nampak Google Meet. So stay tuned. Bye. Assalamualaikum.